Kuih Eat Right. Okey, hari ni kita akan teka gambar kuih. Yang pertama. Alah buat lupa lah nama kuih ni. Kuih pandan kelapa. Bismillah. Seri muka. Ni kuih favorite masa sekolah. Seri Ayu. Ada nama binatang. Dia cucu lah. Nanti dia kelapa pedas. Oh, cucu badak. Betul. Ini kuih apa? Okey, ni keria. Ini kuih apa? Badak berendam. Badak berendam. Ini kuih apa? Tak tahu. Tak tahulah. Next. Kuih apa ni? Tak tahu. Dekat ni kuih telinga. Jangan sebut. Kuih keria. Keria apa? Keria gula merah. Teruk sikit. Angka sikit ni. Keria gula pong. Keria gula pong. Keria gula Melaka. Apa ni? Kau dapat tiket? Easy. Senang je, wah. Okay, apa ni? Oh, cucu dang. Ini kuih apa? Okay, ni kuih kaswi. Salah. Ni cik tak tahu ni. Teka. Kuih. Belakang. Belakang ni. Oh, belakang. G. Tak tahu. Kenapa tak? Mungkin betul. Lontong bantai je lah. Apa keliru dia? L. Belakang ni G. Oh, dua patah eh? Satu. L, G. Langsang. L belakang G. Let's go. Low. Lompong. Lompang. Ini apa? Sarang semut. Okey, mak tahu. Kuih salah terbuang Salah terbuang kan? Betul lah, salah terbuang. Kalau dekat Malaysia tak? Kalau rasanya nama bukan salah terbuang. Bukan ke? Bukan. Salah terbuang lah. Tak tahu kalau nama kat Kelantan tapi KL bukan. Fatih suka makan ni tapi jap. Suka. Nama bagi clue? Dia nama bunga dia. Bunga lawang. Dia kalau orang sini panggil kuih goyang ataupun sarang tebuan. Kalau Kelantan masa dia tebuan. Loyang tu betul. Loyang ataupun kuih goyang. Kuih lapis. Ini apa? Digoreng kan? Ini bukan kuih topi Kelantan. Bukan kuih topi Kelantan. Depan apa? Dia ada dua perkataan. CJ. Tak tahu. Tak pula semua je. CJ. Kuih cara. Kuih cara. Salah. Tak lah, tak lah. Esis ke tak esis ke?
telinga. Apa apa nama dia? CJ. CJ. Cubit jagung. Cubit jagung tu. Apa salah jagung tu? Cucu. J. Cucu jung. Cucu. Cucu jagung. Salah. Next lah. Cucu jagung. Cucu jagung. Dia. Lepas bisa. Bukan. Pulau bakar. Betul tak? Salah. Pulau. Pulut panggang? Ya. Ah. Sama. Artis bebas. Quinona. Pandai lah pula. Okay. Cik Mac Molek. Dapat pisang, dapat ubi. Dapat pisang. Depan betul lah. Lepat. Kuning kan apa? Lepat nangka ke? Oh. Lepat labu. Popiah segi tiga. Kuih ketayap. Aku mati-mati tak ada boleh jawab. Samosa. Putu pilih. Cucu manis. Cucu manis. Betul lah kan? Bila aku cantik, tak tahu lah kalau orang panggil. Cuma ni lebih KL bukan? Kuih cara. Kuih siput. Akhirnya betul. Ambil. Tak ingat. Dia gula manis tu apa lah nama dia? Tak ingat lah. Tak tahu. Next je lah. Kelopes. Ini mesti senang ni. Ha, aku dah cakap. Lopes ping. Korang sampah kan? Merah ni. Agak-agak kelapa. Sagu. Burger Malaysia. Kuih bakar. Masih masuk agak. Okey ni. Tak telur. Lagi kelatan ke? Boleh orang nak bisik. Aku. Keladi je lah tau. Keladi. Keladi. Keladi kau. Tolonglah jawab Fitri. Oh. Bapak sini. Kuaci keladi satan. Kuaci. Kuaci. Salah. Okay, fine. Kuih koci. Dah tahu tepi. Kau putu kiu, bihun. Putu mayam. Putu mayam. Mini bahulu. Tak payah bunyi sangat. Bahulu. Kuih sarang semut. Ah, betul kan? Sarang semut. Yang ni kek. Betul. Sarang leboh. Kek gula hangus. Pandai. Kek gula hangus.
pelita. Apa pelita? Pelita. Ya, pelita. Kau jangan hanya peta puku pelita. Pelita belakang, depan dia ada perkataan lain. Pelita belakang. Api pelita. Santan pelita. Kita nak bagi ke tak? Bagi je lah. Bagi Bagi. Salah lagi ni yang betul lah sekali. Apa tadi? Pelita belakang. Belakang dia macam ada bunyi tete beria gitu. Tepung. Okey, tak expect pun. Eh, ni kena apa? Oh, ni apa balik? Apa pun. Aku tak tahu tak. Onde. Apa balik ni? Ah, ni bosok. Ni. Telinga. Betul. Pakai kurang lain ni kurang. Pulut kaya. Betul kan? Pulut. Pulut kaya mungkin dah masuk. Tak nak lah. Bila muka tu kena kecil, orang tak tahu sampai. Try. Seri muka. Dia kuih ke kek? Kuih bulan. Ada clue lah. Aku dah serik dah. Tadi Apek ada jawab. Tapi tak sama sangat lah. Romping. Romping? Romping perak. Tadi lompang. Agak-agak gula merah. Kau suka gula merah? Sebab ada warna macam gula. Gula tadi tu? Satu lagi tu? Yang mana lah? Bukan gula apa? Gula Melaka. Agak-agak gula Melaka. Ketayap. Okey. Ni acar buah. Acar buah. Ada buah ke kat sini? Maaf, sabar. Nona? Nona manis? Okey. Cara berlauk. Tak pernah nampak pun. Kuih Cina yang ada masa Chinese New Year. Bagi tapi ni. Nama dia nama Melayu je. Bagi clue. B. Badak. Bukan suruh panggil aku. Aku teka kuih ni. Bulan. Tak ya. Kuih bulan matahari. Pulut gula Melaka. Tak sangka aku jadi tak. Pulut manis. Pulut manis. Bukan nama standard ya. Ana, sembuh. Pulut. Aduh, tak jadi nak terakhir. Wah, kau mana bagi ke terakhir? Apa? Kalau Kelantan pulut mani. Sasa genting. Pulut tawa. Pulut gula Melaka. Ke pulut gula apong. Okey. Kejap. Yang ni wajib.